Ipoh Timur. Silakan. Masih Tan Sri Speaker, uh, minta Menteri untuk menyatakan uh, apakah status larangan ekspor nade bumi atau rare earth elements pada ketika berlakunya peralihan teknologi sekarang bagi pemprosesan dan industri hilirannya dibangunkan sebagai satu langkah untuk memanfaatkan kadar ringgit yang optimum untuk ekspor tersebut. Sila Menteri. Terima kasih Tuan Yang Dipertua, terima kasih uh, Yang Berhormat Ipoh Timur. Uh, pelaksanaan moratorium aktiviti pengeksportan bahan mentah unsur nadir bumi NRREE telah berkuat kuasa pada 1 Januari 2024 dan penilaian akan dibuat untuk setiap enam bulan. Ia telah pun dipersetujui di Mesyuarat Jemaah Menteri pada 27 Oktober 2023 yang menyatakan pelaksanaan moratorium aktiviti pengeksportan bahan mentah NRREE dijalankan sebagai inisiatif untuk membangunkan industri ini di peringkat pertengahan. Kementerian telah memaklumkan pelaksanaan moratorium ini kepada semua kerajaan negeri melalui edaran surat bertarikh 20 Disember 2023. Memang ada permintaan daripada beberapa kerajaan negeri untuk mempertimbangkan semula pelaksanaan moratorium tersebut. Berhubung dengan perkara tersebut, Yang Makbubahumat Perdana Menteri semasa mesyuarat Jemaah Menteri pada 21 Februari 2024 telah menegaskan bahawa dasar sedia ada uh, ialah uh, tentang uh, halangan ataupun tentang uh, halangan untuk pengeksportan uh, NRREE. Dan kita telah mengeluarkan satu lagi surat peringatan kepada Kerajaan Negeri uh, pada 6 Mac 2024 yang meminta mereka untuk mematuhi Uh, pelaksanaan moratorium pengeksportan bahan mentah NREE yang sedang berkuat kuasa. Terima kasih. Silajembot, Import Timur. Terima kasih Yang Mok Menteri, terima kasih Tansri. Um kalau kita semak statistik rakan dagang uh, China dengan Malaysia pada tahun 2023, uh, rare earth oxide dengan izin yang diimport oleh China daripada Malaysia adalah sejumlah 19,081 uh, tan yang, berju, yang bernilai 975 juta ringgitnya. Tapi kalau kita semak statistik Malaysia kita sendiri, pengeluaran ke luar negara maksud ekspor dari segi rare earth carbonate adalah sebanyak 7,000 tan dan 3,000-nya rare earth oxide. Bermaksud, bermaksud 16,000 pengeluaran 16,000 tan pengeluaran Malaysia adalah secara tidak rasmi atau lebih teruk lagi secara haram. Maksudnya adakah ini datang daripada pelombongan dan ekspor haram yang telah dibeli oleh China, diperolehi oleh China, dan apakah strategi jangka panjang uh, sementara kita tunggu kemasukan teknologi transfer untuk pemprosesan dan downstream, misstream dan downstream di Malaysia, apakah strategi kerajaan adakah kita nak longgok, adakah kita nak benarkan atau membuka ruang yang lebih besar bagi pelombongan haram ini yang sedang berlaku dan akhirnya. Uh, dari segi nak kita nak jual kepada siapa, strategi nak jual kepada siapa, sekiranya kita ada pemprosesan, uh, dari segi light rare earth dan heavy rare earth dari scandium ke yttrium sehingga ke lutetium 17 rare earth mineral apakah strategi negara dalam perkara ini dan sama ada ahli-ahli parlimen akan dilibatkan dalam proses tersebut sekian Okay, uh, terima kasih. Kita sendiri sedar ada laporan uh, yang menyebut daripada negara China yang sebagaimana disebut oleh Ipoh Timur tersebut. Uh, yang daripada pilot projek ataupun projek perintis di Kenering ialah sebanyak 3,000 tan Uh, rare earth oxide ya, yeah, yang dihasilkan daripada 7000 tan uh, rare earth carbonate. Jadi tentang anggaran uh, 16 ribu itu memangnya yang kita jangkakan ia adalah daripada pengoperasian lombong-lombong uh, uh, nadir bumi haram yang ada kalau dalam kawas kita ada misalnya yeah, kompakmen 12 hutan simpan Bukit Enggang daerah Sik seterusnya kompakmen 346 hutan simpan bintang, bintang hijau pengkalan hulu di uh, Perak uh, ketiga hutan simpan piah daerah Kuala Kangsa di Perak, komp kompakmen 411, hutan simpan uh, Ulu Jelai, daerah Lipis, hutan simpan uh, dan seterusnya. Uh, kawasan tanah milik ada dua kawasan iaitu Kampung Sikai, Seri Menanti, daerah Kuala Pilah Negeri Sembilan dan Titi di daerah Jelebu uh, Negeri Sembilan. Jadi uh, sebab itu bagi kita ya, uh, dia bukan uh, yang paling penting ialah satu soal penguasaan, tetapi kedua ialah bahawa hakikatnya kita sudah pun ada uh, SOP NRRIE -E yang telah kita kongsikan uh, dengan kerajaan-kerajaan uh, negeri uh, dan juga business model uh, yang mana uh, kita mahu ada pendekatan yang menyeluruh dalam uh, industri ini dan kita akan ada pertemuan sebagaimana saya ada maklumkan uh, minggu lepas dengan Kementerian Ekonomi MOSTI dan juga MITI untuk kita ada satu pendekatan uh, menyeluruh uh, dalam uh, hal ini dan sebagai makluman uh, kepada yang berhormat uh, perkara ini kita tahu dia melibatkan persaingan strategik antara pihak negara China dan juga negara barat buat masa ini negara China menguasai industri uh, nadir bumi, bumi ataupun REE tetapi ada minat yang besar di kalangan negara-negara lain misalnya Eropah, Amerika, Jepun, Korea uh, Australia untuk mereka turut uh, menceburi uh, bidang ini. Pendirian Malaysia ialah kita terbuka, mana-mana ya, kita sudah pun ada kilang pemprosesan uh, lainas uh, di negeri Pahang yang merupakan kilang uh, pemprosesan uh, ke, uh, terbesar selepas uh, negara China dan ya, kita juga ada melihat beberapa penambahbaikan yang boleh kita buat dari segi dasar uh, dalam yang melibatkan industri nadir bumi ini supaya menarik lebih banyak pemain-pemain. Sebab apa? Misalnya, uh, liners, bahan-bahan ya, yang mereka proses itu buat masa ini daripada Australia mereka juga bersedia untuk proses bahan-bahan daripada negara kita. Uh, ia dieksport ke negara Vietnam. Ataupun ekspor ke negara Thailand uh, untuk diproses sebagai magnet dan sebagainya. Jadi kita merasakan lebih baik kilang-kilang ini dapat datang ke Malaysia ya, untuk turut serta sebab dalam industri uh, teknologi ataupun tenaga boleh baru Malaysia memainkan peranan penting dalam industri EV juga kita memainkan peranan penting. Jadi pendekatan kita ialah untuk melihat mereka dapat uh, Melabur di sini uh, dengan uh, uh, untuk terlibat di dalam industri NRRI daripada peringkat awal sehingga ke peringkat akhir. Mas. Silakan. Terima kasih. Uh, pertama saya ucap selamat. Uh,